selamat sejahtera dan salam satu Malaysia. Dan wanakam, Negle. Hari ini Kak Lakshmi nak ajar membuat kuih ketayap ya. Ini nane ungguluk ore inku palagaram senji katta poren. Aduk per vandu kuih ketayap ya. Tamil lasurla pon solluvom. Ipo namba porukala paakalam. Jom kita tengok barang-barang ya. Hari ini Kak Lakshmi pakai satu cawan tepung gandum ya. Ini nane oru cup kodumai paakuren. Namba nalla salichuvom. Kita tapiskan ya. Oke, Nirgle, pokoknya nana uku kunjung pun kekeren. Tambahkan sedikit garam ya, untuk secukup rasa. Oke, ini kita nanti daun pandan yang cili-cili dah beti, jus blend pandai ucilkan. Oke, kawan-kawan, hari ini saya pakai daun pandan dan potong kecil dan buatkan jus ya. Oke, Nirgle, ini pandan jus nanti nanti adalah kalian dikeren. Mari kita kino, tapiskan ya, jus pandan. Oke, sekarang saya tambahkan pewarna hijau. Kini Nirgle, kunjung pacak color kunjung potong enggak. Teh warna potong lah. Option saja, kalau tak mau pun tak apa. Dan kacau sebati ya, nala kini-kini ya. Ini kini awan ini, kunjung matang senjirkan, ஒரு கப் போல. நீங்க கூட வேணும்னா கூட செஞ்சுக்கலாம். Kawan-kawan, hari ini saya tambah sedikit susu powder ya. Nirgle, ini kena kunjung pal mau kalian dengerin, kunjung taste dia kok. Untuk kesedapan ya, lemak, susu. Dan kita kacau sampai sebati ya. Kini Nirgle, nama nala kalian tekan di tangan. Rumba tanya orang kalau kuda dia, rumba tika orang kanda kuda dia. Apa nama apa suara media nala warai dia. Oke kawan-kawan, jangan pekat sangat ya dan cair sangat. Oke kawan-kawan, kita ambil adonan kita macam ni ya, jangan cair sangat ya. Oke. Oke Nirgle, yola thickness podum. Romba thanniyavum seiyadinga, romba thickavum seiyadinga. Oke. Oke kawan-kawan, hari ini saya pakai separuh biji kelapa ya. Dan pakai secuplik garam. Oke Nirgle, ஒரு பாதி தேங்காய் பூ எல்லாம் நீங்க எடுத்துங்க, கொஞ்சம் வெள்ளை அரிசி, கொஞ்சம் தேங்காய் பூ போட்டுங்க. Masukkan sedikit daun pandan ya untuk dapat wangi. Pandan yang lagi dipotong juga. Ini kita mandi lada brown sugar itu kan. Kawan-kawan pun boleh pakai brown sugar ya. Ini tidak ada pasir. Tambah secukup. Untuk setengah cup cukup ya dalam setengah biji kelapa. Orang arah kapu potong juga ni. Orang padi tinggal tu. Arah kapu cili potong ya. Aduk kemedua versi nalla ini kini ya. Lokan nanti kita gaul sampai rata ya. Jangan bagi angus ya. Sampai tengah pun kerja cili yang ane lah medua versi bikin kini ya. Kumpa bayar mah versi lah. Nampak cili yang ni tinggi koyron. Apa kasih kau? Tambahkan sedikit air ya. Kunjung tu tanya untuk kini ni le. Romba uti kali ni kunjung tu bodoh. Kini ni le, ada perkara cik ni dari tuan. Okay, kawan-kawan, boleh susu api dan boleh angkat ya. Masukkan dalam mangkuk. Okay, kawan-kawan, kita ambil satu sendok dan tuangkan atas kuali ya. Kuali pun dah panas. Kini ni le, orang kini mahu kacat kini nala sudah kita uti kini ya. Kawan-kawan, apapun dah masak ya, sekarang boleh angkat. Ini yang ini, bau tenang apa benda-benda je, sampai itu. Okay, kawan-kawan, saya masukkan inti ya, inti kelapa dan letak tengah dia. Dan lipat ya, lipat. Dan gulung ya. Okay, ini dia rupanya. Ini adalah kunjung nombor warna wajah tengah buah cinyo. Nadu lah wajah. Kunjung mah. Mbaik dimadic kena. Dimadic. Jadi dua. Dimadic. Tapi orang roll panik. Okay. Pela nombor senji murkira murkita papa. Kita buat sampai habis ya. Kita tengok lagi. Oke kawan-kawan, ini rupanya kuih ketayap gulung.
Kak Lachimi dah siap ya. Hari ini nak minum petang. Sangat sedap ya. Hari ini saya pakai jus pandan. Sangat wangi. Nergle, ni nu senji parangai. Senji sabtu parangai. Ini nanti time kita senjirkan yang paling gelakak. Ni nu senji parangai. Subscribe parangai, share parangai. Icon bell am kirtnya. Senji sabtu patri, ni ke komen parangai. இப்படி சாப்பிட்டு பார்க்கலாம் ரொம்ப அருமையாக இருக்கும் ரொம்ப ருசியாக இருக்கு ரொம்ப சாஃப்டாக இருக்கு ஓகே கான் கான் சங்கட் லம்போட் டன் சங்கட் sedap ya tengok pun rasa nak makan sekarang Kak Lachimi nak makan ya hari ini saya buat untuk minum petang ya kawan-kawan pun tolong share dan komen dan subscribe dan tekan loceng bell. Bye, kita jumpa next video. Next video akan datang.